Di muara dan sungai-sungai tropika wujud satu garis halus yang jarang kita sedari. Di satu sisi, buaya ialah penjaga ekosistem, pemangsa puncak yang menyeimbangkan kehidupan sungai. Akan tetapi, manusia semakin menghampiri habitat mereka, membuka ladang, membina rumah dan mencari rezeki di tebing air. Di sinilah konflik mula wujud antara naluri seekor buaya untuk bertahan dan hak manusia untuk merasa selamat. Ini kisah pertemuan dua dunia, ekologi buaya dan ruang manusia. Dalam sungai, muara dan paya gambut di Sarawak, hidup dua spesies reptilia purba yang telah wujud sejak zaman dinosaur. Buaya kata atau Crocodylus porosus, pemangsa puncak yang mendiami muara dan sungai besar. Ia mampu membesar sehingga lebih 6 meter dan merupakan spesies buaya paling dominan di Borneo. Buaya sumpit atau Tomistoma shagley, spesies yang lebih pemalu, hidup jauh di kawasan paya gambut dan sungai tenang yang tertutup. Walaupun jarang dilihat, namun kehadirannya penting dalam mengekalkan biodiversiti hutan paya air tawar. Kedua-dua spesies ini memainkan peranan besar dalam ekologi sungai. Sebagai pemangsa puncak, buaya mengawal populasi ikan, mamalia kecil, reptilia, malah bangkai yang boleh mencemar air sungai. Kita ada balance, kita kena balance. Itulah kita ekosistem kita kena jaga. Balance semua baru selamat. Apabila buaya menggali lubang dan membentuk slide di tebing sungai, mereka mewujudkan kolam kecil yang menakung air waktu kemarau, memberi perlindungan kepada ikan, amfibia, serangga dan hidupan kecil lain. Sisa makanan dan najis mereka menyuburkan tebing, membantu pertumbuhan tumbuhan paya dan menggerakkan rantaian makanan. Seperti domino yang saling berkait, kehilangan buaya akan menggugat kestabilan seluruh ekosistem daripada kualiti air, populasi ikan hinggalah kehidupan manusia yang bergantung kepada sungai. Air tenang jangan disangka tiada buaya. Pepatah ini kekal relevan dalam menggambarkan fenomena kekerapan buaya yang bikin gusar di ruang manusia. Kebanyakan kes membuktikan penyempitan habitat akibat aktiviti manusia seperti pembukaan ladang dan pembangunan di tebing sungai mengakibatkan kurangnya sumber makanan. Natijahnya, buaya terpaksa keluar mencari habitat baru untuk bertahan hidup. Okay, so because human, we always build everything, build more and more housing. Maybe the crocodile, their habitat is like become less. So that is why we need to have some places for them also, because the kawasan is not just for the human, it's for the animals also. Di sinilah dilema bermula. Aktiviti harian seperti mandi manda, mencuci pakaian, mencari udang atau turun ke sungai pada waktu senja menjadikan manusia lebih terdedah. Buaya pula sebagai haiwan teritorial mempertahankan kawasan mereka. Sewaktu air keruh, mereka memburu tanpa dapat melihat jelas dan serangan boleh berlaku dalam sekelip mata. Mungkin buaya tu dia punya saiz makin besar, jadi dia punya boundary makin besar. Yang bagi buaya jantan lah. Kerana buaya betina biasanya kan bebas. Bila terlalu banyak buaya, tiba masanya akan menyerang orang lah. Biasa si cukup makanan. Itu punca-puncanya. Banyak sebab. Okey, kalau tempat tu banyak binatang. Contoh monyet. Dia akan main-main dekat tepi sungai, dekat pokok, dia selalu makan monyet. Dia tengok orang berjalan siap atau budak kecil, dia akan anggap itu manusia seperti binatang. Jadi dia menyerang. Keadaan menjadi lebih berisiko apabila induk betina sedang menjaga sarang atau buaya muda sedang berhijrah mencari habitat baru tetapi tersesat ke kawasan penempatan.
Selain itu, menurut Francis, kebiasaan sesetengah pihak membuang sisa makanan serta sisa perikanan ke dalam sungai boleh mempengaruhi perilaku buaya yang besar kemungkinan boleh menyebabkan buaya menjadi agresif jika kelaparan. Kedua, biasa kita sudah kasih dia makanan. Dia sudah tahu, oh tempat ni ada makanan. Dia akan tunggu. Okey, dia 1 kali, 2 kali, 3 kali. Mungkin tiba masa dia perlu lapar. Kita pun pergi buang sampah. Tiba-tiba kita pergi, kita belum sempat buang lagi. Dia tengok, oh sampah datang, makanan sudah datang. Dia otomatik kan pergi menyerang. Itulah biasa punca-punca yang dia akan menyerang. Itulah satu puncanya. Biasanya nelayan tangkap ikan dari sungai laut. Biar dia sampai jeti, dia akan buat pemilihan. Pemilihan yang bagus, dia akan pergi jual. Yang si bagus, majoritinya akan buang. Bila dia buang tu, itu seumpamanya umpan itu buaya datang. Bila makanan makin banyak, buaya akan mungkin dari kecil, dia akan membesar-besar. Lepas tu makin banyak lagi buaya akan datang. Tambah Francis, jika populasi buaya di suatu kawasan dihapuskan, ia boleh menarik buaya dari kawasan lain untuk mengambil alih wilayah. Biasa kami tengoklah, kami biasa akan guna hook, pancing. Bila pancing, rasa kawasan ni biasa kita akan tanya orang dulu lah berapa ekor buaya besar. Contoh dia cakap 10, okeylah 10 kawasan ni tidak selamat. Jadi kita akan cuba kurangkan, contoh kurang 5 ekor, 6 ekor, tinggal sikit, tinggal sana. Sebab kalau kita kita hapuskannya, itu bagi biasa orang cakap okeylah. Bagi kami sana sebenarnya ada satu negatif. Negatifnya dekat mana? Bila buaya ini sudah siap di kawasan ni, buaya lain akan datang. Buaya lain datang, dia belum tahu kawasan ni, dia biasa akan lebih menganas. Akan timbul lagi isu. Francis menasihatkan para nelayan khususnya untuk mengutamakan tahap keselamatan ketika melakukan aktiviti penangkapan hasil laut di sungai dan pesisir. Penggunaan jaket keselamatan adalah sangat penting meski punya kemahiran berenang. Warna jingga dengan jalur lutsinar mikroprismatik boleh menghalau haiwan berbahaya terutama buaya. Aku cuba harap para nelayan darat ke, nelayan sungai ke, siapa-siapa yang ada aktiviti dekat sungai ke, turun first thing life jacket dulu. Ada life jacket, perlu kedua keselamatan tentang bot. Bersesuaian dengan tebing mesti lebih tinggi sikit, jangan kalau boleh ada standard sikit lah. Contoh itu satu bot berapa orang, jangan kita lebih muatan, itu pun risiko. Banyaklah itu benda, walaupun perkara macam biasa orang akan terbaik, tapi itu memang penting untuk keselamatan kita dekat sungai. Kebanyakan negara luar, konservasi buaya terbukti mampu menjana ekonomi setempat sambil memastikan habitat semula jadi kekal terpelihara. Di Sarawak, potensi itu sudah mula kelihatan namun masih jauh dari mencapai tahap maksimum. Pusat Konservasi Jongs Crocodile Farm misalnya bukan sahaja menjadi tarikan pelancong tetapi juga pusat pendidikan tentang biologi, ekologi dan tingkah laku buaya. Di sini pelawat dapat melihat dengan dekat bagaimana spesies ini membesar, memburu dan menjaga anak, sesuatu yang jarang dapat disaksikan di alam liar. So this place you can have a safe tempat yang sangat safe lah untuk orang tengok buaya, and then you boleh tahu oh ini buaya. So sebab walaupun you tengok dekat liar kan, itu krokodil pun you rasa dia macam kecil saja. Rendahnya tahap pendidikan keselamatan menghadapi buaya membuatkan konsep crocodile cruise sedikit mencabar untuk dilaksanakan di Sarawak. Kalau sometimes you can see like Australia, they do the tourism, mereka naik boat and then pergi tengok and feeding crocodile. But this one is quite dangerous for Malaysia lah, I think, because the education level is a bit different. So we have to like do more on education.
Yeah, this because if you want to balancing the tourism and the animal quantities, we already did that for a long time, so we no need to worry about it. But the education is we want to like we want to do more, and then we want the customer knows more about the kepentingan of the crocodiles and the animals, not just crocodiles actually, all the wildlife in Sarawak. And then we want them to know and to protect not only just the animals and to protect themselves. Selain buaya kata, mereka turut memelihara spesies false garvel atau buaya sumpit yang merupakan spesies buaya kurang diketahui di dunia. So we are not just memelihara this buaya kata, saltwater crocodiles. We also have the false garvel, which is an endangered species in Malaysia. It's also the least known crocodiles in the world. We have this false garvel. We have more than 100. That is much more than I think the whole world's zoos tambah together. Yeah, we have more than 100. They maybe one zoo only have 5 or 6, but we have more than 100, and that is also an important species of Sarawak, because this crocodile is they become less and less due to the habitat loss. So we are protecting this species also. Di sini kita dapat lihat bagaimana pemeliharaan buaya dilakukan sambil mengingatkan kita bahawa di habitat liar, manusia dan buaya hidup saling berdampingan dan garis halus itu harus dijaga demi keseimbangan.